KPM. Assalamualaikum. Dengan anda semua bersama dengan saya, Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2021. Untuk anda semua. Tapi sebelum tu Afiq nak pesan kepada anda semua, jangan lupa untuk kita sama-sama membantu untuk memerangi wabak penyakit COVID-19 ini dengan cara mematuhi SOP. Ha, ini adalah perkara yang sangat penting untuk saya pesan kepada anda semua. Gunakan pelitup muka, hand sanitizer. Jangan lupa dan apa paling penting, Ha, jaga jarak anda dan kalau boleh duduk rumah sajalah, Belajar dari rumah saja. Jadi hari ini kita punya subjek Iaitu gerontologi asas dan geriatrik ha, Inilah dia subjek yang sangat sesuai untuk pelajar yang mengambil subjek ini Merupakan subjek elektif dan kepada calon SPM yang mungkin nak tambah ilmu macam Fik Boleh je tak ada masalah terus setia bersama dengan kami Baiklah tanpa membuang masa mari kita saksikan siapakah guru kita pada hari ini Melalui VT yang telah disediakan profil guru hari ini Jom Itulah dia anda semua dah kenal Dah nampak dah profil cikgu kita hari ini Mari kita kenal lebih rapat lagi Dengan cikgu kita Ini dia cikgu Wardah Assalamualaikum cikgu Waalaikumsalam Cikgu, cikgu sihat? Apa khabar? Sehat Alhamdulillah ya, Betul dapat jumpa Afiq hari ya, ini Saya pun bertuah juga dapat belajar Satu ilmu baru dengan cikgu ya, hari insya ini InsyaAllah juga. Ya. Baik cikgu sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita Cikgu boleh tak terang seber sedikit Sebenarnya subjek Uh, gerontologi asas dan geriatrik ini sebenarnya ya. tentang apa? Hmm. Okey, baik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik sidang hadirin yang dikasihi sekalian. Okey. Uh, jadi di kesempatan ini sebenarnya saya bertuah untuk uh, berada di sini untuk mengajar mata pelajaran Gerontologi Asas dan Geriatrik. Jadi untuk pengetahuan umum, ya, sebenarnya mata pelajaran ini ialah mata pelajaran vokasional yang diajarkan di sekolah menengah harian. Yeah. Jadi terdapat tiga buah sekolah yang menawarkan mata pelajaran ini iaitu di SMK Seksyen 24-2 Shah Alam, SMK Pekalan Cepat Kelantan dan di SMK Tasik Utara 2 Johor. Hmm. Jadi uh, mata pelajaran ini sebenarnya mengajarkan generasi muda tentang uh, ilmu penuaan betul, yeah. ya? mm -mm. cara penjagaan kesihatan, mm -hmm. perawatan dengan kaedah-kaedah yeah. penjagaan warga emas yang betul mm -hmm. supaya generasi muda ini dapat menjaga keharmonian dan kehidupan warga emas agar warga, warga emas dapat hidup dalam keadaan yang sejahtera. Yeah, ya? memang yeah. sangat sesuai sebenarnya ilmu untuk saya, cikgu. Sebab saya memang duduk hidup saya memang panjang hidup saya bersama dengan warga emas ah ya, iaitu emas mama saya ah tahun ni dah 70 tahun ya. memang <laughs> baik. memang warga emas tu ya, ya baik jadi <laughs> itu pandangan cikgu saya pun nak tahu juga pandangan ya. calon mengenai subjek kita mungkin mereka ada pendapat mereka sendiri tambuh masa jom kita sama-sama dengar jom Didi TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Siti Nur Syedatu Ilyana Binti Muhammad Asri Calon SPM 2021 Sekolah Menengah Kebangsaan Pengkalan Jepa Kota Baru Kelantan Saya amat berbangga kerana terpilih untuk mempelajari gerontologi dan asas geriatri Saya suka dengan muda dua kerana ia dapat menerangkan kitaran dan proses penuaan secara terperinci Harapan saya semoga saya dan rakan-rakan yang lain dapat ikhlas dalam mata pelajaran ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Aina Alia binti Minggu Seri merupakan pelajar cemerlang teraji dari sekolah menengah kebangsaan Seksyen 42 Shah Alam. Saja teraji ini telah banyak mengajar saya tentang pencapaian warga emas dari segi aspek pengurusan, kesihatan dan pemakanan. Selain itu, jurnata juga dapat membantu saya untuk mencari ke ibu bapa atau ahli keluarga pada masa yang akan datang dengan mengaplikasikan apa yang dipelajari ketika melakukan amali jurnata Contoh amali yang dilakukan ialah memadikan warga emas, mencuci rambut warga emas, menyuap makanan dan banyak lagi amali yang dilaksanakan. Seterusnya, jurnata juga mengajar saya tentang sifat kesabaran, penyayang dan kemesraan saya berharap semua calon gerontologi dan calon SPM yang lain mendapat keputusan cemerlang dalam subjek gerontologi dan semua subjek yang diambil. Gerontologi pastinya A+. InsyaAllah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Arif Zudin bin Azian dari SMK Sosinapun 42 Alam. Pada pendapat saya, subjek gerontologi ini sangat menyenangkan kerana dapat mengatasi tentang masalah berkaitan penuaan warga emas. Dalam modul dua, saya dan rakan-rakan berasa sangat gembira kerana dapat menghasilkan uh, set simulasi penuaan di mana kami berpeluang untuk merasai uh, kesukaran, ketidaksempurnaan sebagai warga emas kerana masalah kesihatan. Di sini saya ingin memohon doa daripada semua agar mendoakan kami cadang SPM 2021 agar mendapat keputusan yang cemerlang terutamanya subjek gerontologi. Sekian, terima kasih. Didik TV KPM Itulah dia pandangan calon mengenai subjek kita hari ini Cikgu ya, Tapi ya. topik kita hari ini proses penuaan Ya betul ha. Tapi hari ini ialah proses penuaan Nafi. Proses penuaan ni tingkatan 4? Tingkatan 4, ya oh. Modul 2 Modul 2 ha. Okey, baiklah Jadi tanpa memasak sebelum kita nak mulakan sesi pelajaran Saya nak bawa Cikgu untuk patuhi SOP Kita ya. gunakan hand sanitizer Silakan ya, okay. Cikgu Baik. Baiklah Okay, jadi itulah dia, uh, sepanjang uh, program ini berlangsung, sesi pembelajaran kita berjalan, kita akan patuhi SOP dengan penggunaan pelitup muka sepanjang masa. Ya kan, Cikgu? Ya, ya, betul. Baiklah, jadi sekarang ini Afin nak bagi peluang kepada Cikgu untuk bersiap sedia di depan smartboard dan pelajar-pelajar di rumah juga boleh bersiap sedia tanpa membuang masa kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi jangan ke mana-mana, terus setia bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2021. 2021. Dede TV ya. KPM. Dede TV KPM. Ya kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Hafiz nak pesan kepada anda semua jangan lupa untuk patuhi SOP kita memerangi wabak penyakit COVID 19 dengan gunakan hand sanitizer, pelitup muka dan jaga jarak anda. Okey, stay safe, stay at home. Baiklah. Sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini, cikgu ya, Kita ya. akan ada pelajar yang ya, betul. akan bersama dengan kita di betul. studio juga untuk sesi pengajaran kita pada hari ini. Jom kita bersama dengan pelajar kita. Ini dia. Assalamualaikum, ya. selamat petang semua. Selamat sejahtera. Assalamualaikum semua. Jangan lupa buka mic. Assalamualaikum. Okay, Apa khabar yeah. petang ini? Sehat? Baik, baik. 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 Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah Okey, Afin nak minta seorang demi seorang untuk perkenalkan diri anda. Kita mulakan dengan Siti Safia. Silakan Siti. Hai, Assalamualaikum. Saya Siti Safia dari SMK Session 242. 2 okay. Okey, seterusnya. Seterusnya. Uh, Assalamualaikum dan selamat sejahtera Saya Muhammad Mahjabah bin Ahmad Nasi dari SMNKS 2.42 Okey, okay. yeah. seterusnya Wilma, silakan Assalamualaikum dan selamat sejahtera Baik Saya alam. Suwilma Ishika binti Muhammad Azlan Shah Saya dari SMK Seksyen 2.42 Shah yeah. Okey, kemudian setelahnya pula Siapa nama tu? Muhammad Emeril Emeril, Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Assalamualaikum. Ibrahim Isman bin Abiza dari SMK Seksyen 242 Shah Alam. Okey, okay, thank you. Amir, Amir. Terima kasih. Seterusnya Amirul. Okey. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama Amirul. saya Muhammad Amirul Rashidin bin Azmi uh, daripada SMK Tasik Utara 2 Johor Bahru. Bye. Dari Johor, Johor ya. ya, ya dari tadi Johor Shah Alam baru. ini murid saya dari Johor. Dari Johor. Ya. Baik. Yang terakhir dari sekali terakhir. Arfa Azlan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Arfa binti Nur Azlan dari SMK Pekalan Cepa. Okey, ini dari Kelate. Oh, dari Ya, Arfa dari SMK Pekalan Cepa. Okey. Okey, apa khabar Kelate? Baiklah. <laughs> jadi inilah dia keadaan pelajar yang akan bersama dengan kita untuk sesi pengajaran kita pada petang ini. Jadi saya harap pelajar di studio, pelajar di rumah pun dah bersedia. Cikgu pun dah bersedia. Ya, insyaAllah. Baik, jadi saya serahkan semuanya pada cikgu. Silakan cikgu. Ya, baik. Terima kasih Hafiz Sama -sama. ya. Okey, baik murid-murid uh, serta para penonton yang dihormati sekalian ya. Jadi uh, hari ini kita meneruskan sesi pembelajaran kita, okey. Uh, dalam mata pelajaran gerontologi asas geriatrik dan kita telah tiba ke modul 2 ya. Uh -huh. Jadi tempoh hari uh, slot modul 1 dan ini ialah modul 2 iaitu proses penuaan. Jadi setelah kita mempelajari tentang pengendalian gerontologi, kita nak tahu pula apa yang berlaku dalam penuaan ya, apa proses-prosesnya ya. Jadi dalam modul ini kita akan mempelajari tentang kitaran kehidupan manusia ya, proses penuaan, perubahan-perubahan yang berlaku kepada a physical, psikologi, emosi ya dan juga kognitif warga emas, physical fisiologi juga ya, okey. Jadi ini ialah topik yang akan kita cover dalam proses penuaan. Jadi modul ini sebenarnya menekankan tentang uh, um, mewujudkan sifat empathy ya mm -hmm. kepada anak-anak dan juga penjaga. Mm -hmm. uh, bagaimana cara untuk menghadapi warga emas yang mm -hmm. menghadapi a uh, pelbagai perubahan-perubahan kan? Mm -hmm. Seperti yang saya sebutkan sebentar tadi kan, perubahan dari segi uh, emosi dia yeah. ya, physical, a um, psikologi, okay? Jadi kita akan mempelajari juga tentang proses kitaran kehidupan daripada apa kebergantungan apa kebergantungan kehidupan sehinggalah berdikari dan akhirnya proses kebergantungan sekali lagi apabila menjelangnya usia warga emas ya. Uh -huh. Okey. Baik, di sini saya ingin terangkan standard prestasi. ya. Ini sebenarnya ialah tahap penguasaan murid. Jadi terdapat enam tahap penguasaan murid yang perlu dikuasai di sini. ya itu ini kira bandlah eh band 1 sehingga 6 mm -hmm. okey band tahap 1 ialah mengenal pasti proses penuaan tahap kedua menjelaskan kitaran kehidupan dan perubahan proses penuaan yang ketiga menghasilkan set simulasi penuaan okey ini ialah yang murid telah lakukan semasa di dalam kelas membandingkan konsep usia seterusnya mencadangkan peralatan-peralatan adaptasi untuk proses penuaan dan band yang keenam ialah mereka cipta set simulasi penuaan ya mm -hmm. okey baik seterusnya okey kita beralih pada uh, modul 2.1 iaitu kitaran kehidupan dan proses uh, penuaan ya jadi dalam uh, konteks ini kita akan mempelajari tentang maksud warga emas ya dan juga tahap perkembangan warga emas Baiklah, apabila dikatakan dengan warga emas ya, seperti senario negara kita sekarang inilah ya, yang menuju ke arah negara tua kerana bilangan warga emas di negara kita hampir mencecah 15%. Ya. Mm -hmm. jadi itu ialah kategori yang, yang menjadikan negara, sesuatu negara itu dikatakan negara tua. Ya. Mm. menjelang tahun 2030 sebenarnya. Mm. tak lama lagi. Ya. Baik. Jadi siapakah warga emas sebenarnya? Okey, kita tanyakan muridlah ya. Uh, murid gerontologi mencuba. ni dia mesti kenal ya, dia mesti tahu <laughs> siapa kau agak emas. Okey, okay, Emre. Okay, nak mencuba. Ah, uh, saya mencuba. Ya, yeah, silakan Emre. Uh, masuk agak emas ialah individu yang berumur 60 tahun dan ke atas. Ya, ya. Mm -hmm. Okey, tepat sekali. Okey, Emre. So saya bagi big heart. Hari ini saya bawa big heart lah. Wah, wow, oh, ada Aa, saya layangkan big eh? heart kepada Emre. <laughs> ya, yeah, ada size ni. Ya. Eh? Okey, <laughs> baik. Okey, ya betul. Jadi sebenarnya warga emas ialah individu yang kita katakan sebagai uh, mereka yang berusia 60 tahun ke atas. Ya. Mm -hmm. Jadi daripada uh, istilah ini diambil uh, dan ditakrifkan daripada konvensyen yang berlaku di Vienna. Ya aging convention yang berlaku di Vienna pada tahun 1982 mm -hmm. okey dan uh, mengklasifikasikan warga emas uh, usianya 60 tahun. Di Malaysia 60 tahun tapi ada negara maju mm -hmm. yang mengkategorikan uh, warga emas mereka 65 tahun. Yeah. Uh, tetapi di Malaysia uh, kita selari dengan skim kerajaan sebenarnya mm -hmm. iaitu usia persaraan di Malaysia juga 60, mm, 60 tahun, tahun. ya. Yeah? Okey jadi Uh, ada satu dasar sebenarnya yang kita guna pakai untuk menjamin kesejahteraan hidup warga emas ni ya. Okey, apakah dasar yang kita dasar yang kita um, ada di Malaysia yang menjamin kehidupan warga emas? Dasar apa hmm, ya? Saya jawab. juga. Dasar negara, warga okay. emas negara. Ya, dasar warga, dasar warga emas, emas negara. Negara hmm. ya. D W E N Dwen. Hmm. Uh, jadi melalui dasar ini, okey. Ya dasar ini aa, maksudnya dasar ini memberi peluanglah kepada warga emas untuk mendapat pelbagai inisiatif-inisiatif ya, kerajaan yang diberikan ya yang disediakan mereka mendapat dapat menikmati dengan baik supaya kehidupan warga emas lebih sihat, lebih produktif ya, sejahtera, a proaktif dan juga lebih menyokong ya. Okey, seterusnya kita pergi pula pada tahap perkembangan warga emas ya. Sebenarnya bila kita sebut warga emas, um dia ada tahap-tahap dia. Bukan hmm. semua kategori 60 tahun itu ialah warga emas. Dia eh? yeah. ada tahap-tahap dan nama-nama yang tersendiri. Mm -hmm. Okey, kita tanyakan muridlah. Boleh yeah. tak berikan kepada saya tahap perkembangan warga emas? So, ada berapa cembul. tahap, Arfa? Arfa. Okey, terdapat empat tahap. Yeah. Iaitu tua muda, tua pertengahan, tua tua dan centenarian. Ya, yeah, tua muda, tua pertengahan tua-tua dan centenarian. Hmm. Ha, okey ini empat kategori. Okey, siapakah tua-tua muda? Tua muda berusia antara 60 tahun hingga 74 tahun. Ya. Tua dengan berusia antara 75 hingga 84 tahun. Ya. Tua-tua berusia antara 85 tahun dan ke atas dan centenarian berusia satu setahun dan ke atas. Ya, betul. Tepat sekali. Ya. Okey, ini, ni Big Heart juga. Dapat juga ya? Big Heart. Ah, big Heart juga daripada saya. Saya layangkan ke sana. Ya. Okey, <laughs> jadi untuk persidangan penonton sekalian, inilah tahap perkembangan warga emas ya, yang ada di Malaysia ini. Uh -huh. Jadi tahap-tahap ini sebenarnya mengklasifikasikanlah ya, umur warga emas. Okey, seterusnya kita beralih pula pada kitaran kehidupan dan proses penuaan ya. Okey, uh -huh. sekarang kita nak tahu bagaimana sebenarnya kitaran kehidupan manusia kita selalu um, mendengar perumpamaan kitaran hidup seperti roda yeah. eh kadang di atas kadang di atas eh kadang kadang, kadang di atas, kadang atas kadang atau di bawah. kadang di bawah eh yeah. okay, jadi apakah sebenarnya kitaran kehidupan manusia ni bagaimanakah kitaran kehidupan manusia ni siapa ya siapa nak cuba siapa nak cuba Saya. siapa wilma saya Oh saya yeah. okey silakan ah uh, pertama janin Aha. lepas tu bayi pastu kanak-kanak, remaja, dewasa dan luar gemas. Ya eh. Okey kalau kita boleh lihat daripada grafik ini ya, perkembangannya dari kanak uh, janin, kanak-kanak, ya. -kanak, eh? Okey, kemudian meningkat kepada murid sekolah, ini dah masuk IPT ya, remaja, remaja. ha seterusnya bekerja pula dewasa. ya, dewasa dan akhirnya Uh, dewasa peringkat kebergantungan yang minima hmm. ya okay, kerana mereka telah berdikari tapi akhirnya berada pula pada tahap tahap penuaan di mana pergantungan yang maksimum diperlukan dan akhirnya menuju pada kematian ya jadi ini ialah proses kitaran kehidupan manusia jadi kenapa kita kena tahu ini kerana inilah proses yang kita perlu lalui dan kita sebagai penjaga perlu cakna tentang tahap kebergantungan berbeza antara satu peringkat ke satu peringkat semasa peringkat bayi kanak-kanak kebergantungan maksimum juga ya diperlukan bila menjelang pula usia remaja bekerja mungkin sudah semakin minima bekerja seseorang akan lebih berdikari bertanggungjawab dan sehingga akhirnya apabila menjelang usia tua di sini tahap pergantungan yang perlu dititik beratkan oleh kita sebagai penjaga dan juga sebagai anak. Ya. Okey, seterusnya. Ya, proses penuaan berbeza antara individu dengan individu yang lain yang bergantung kepada beberapa faktor ya, iaitu persekitaran, kemudian gaya hidup, seterusnya genetik dan juga budaya setempat. Dan proses ini ialah berkait rapat dengan perubahan psikologi, biologi dan juga fisiologi. Okey. Seterusnya untuk a uh, standard pembelajaran yang seterusnya kita mm -hmm. mempelajari tentang konsep usia warga emas. Kadang-kadang mm -hmm. kita tertanya-tanya ya, apakah itu umur? Apakah itu umur? Ya, mm -hmm. orang kata umur itu sekadar angka. Yeah. Age is about number, eh. Mm -hmm. Ah, ya? ha, tapi sebenarnya usia ni atau umur ini ada pelbagai tafsirannya, ya. Okey. Jadi kita tanyakan murid dululah eh ada berapa konsep usia warga emas yang telah dipelajari? Ya, ada berapa konsep? Ya, konsep usia, usia warga emas. Ya, silakan, Aa, Mas. Ada lima. yang pertama kronologi, yang kedua psikologi, yang ketiga biologi dan yang keempat kefungsian dan yang kelima sosial. Sosial dan kelima kefungsian. kefungsian. Ya, ini dia. Ya, lima. Konsep usia warga emas. Jadi apabila dikatakan tentang umur inilah dia. Apakah yang dikatakan umur kronologi? Saya terangkan dulu. Umur kronologi ini kalau kita sedar ya pertambahan usia kita dari setahun, dua tahun, tiga tahun kan mengikut peringkat pertambahan. Dan biasanya petanda lah bagi kronologi ini kita menyambut apa? sambutan hari jadi. kelahiran yeah, kan betul. ha ya sambut happy birthday kan mm -hmm. sambut birthday bersama keluarga uh, 7 Jun tempoh hari uh, hari ulang tahun kelahiran ibu saya oh. ha, jadi kita bersama lah, ya mengucapkan selamat hari lahir jadi ini kita namakan konsep usia kronologi mm -hmm. ya okey seterusnya untuk biologi kita minta lah, boleh bantu uh, terangkan apa dia per, konsep usia biologi. biologi siapa boleh terangkan Baik cikgu. Ya Muaz, Mu silakan. Silakan. Okey, uh, biologi ianya merujuk kepada keadaan fizikal, uh, keadaan fizikal dan fungsi sistem organ utama berbanding dengan orang lain yang yang mempunyai umur kronologi yang sama. Ya, ha. Okey, kita beri contoh macam mana? Contohnya a uh, Encik Hasan walaupun umur dia dah 70 tahun ya. tapi dia, tapi boleh masih melakukan aktiviti seperti umum 40 tahun. Ha ah, hmm. ya itu yang saya katakan tadi proses penuaan berbeza-beza eh ya, antara hmm. satu dengan yang lain. Okey, terima kasih Muaz ya. Okey, ini kita namakan konsep usia biologi. Ya. Okey, seterusnya konsep usia psikologi. Ya. Okey, apa dia konsep usia psikologi ni? Ialah a uh, keupayaan ataupun persepsi warga emas itu sendiri terhadap keupayaan diri dia hmm. untuk menyesuaikan diri Eh yeah, okey contohlah saya ambil contoh sekarang ni warga emas berusia 60 tahun kan kira masih dianggap lagi boleh mengadakan apa pelbagai aktiviti yeah. kan juga termasuk juga sebagai seorang pengguna media sosial mm -hmm. ya yeah, jika kita bandingkan usia 60 tahun dahulu mm -hmm. mungkin agak agak uh, tidak berlaku lah, mm -hmm. ya kan keadaan ini mungkin tak. kerana faktor teknologi. Betul ha, macam mm. ayah saya juga ya. Mama uh, saya pun ada Instagram. Ya betul kan. Tetap sentiasa melengok saya. Ya betul <laughs> sama juga apa. ayah saya <laughs> kev, uh, se disebabkan Pandemik Covid-19 mm -hmm. ni ayah saya pun ada FB. Ayah. Ha jadi ini ialah konsep usia psikologi sebab dia nak sesuaikan mm -hmm. keadaan diri ya mm -hmm. dengan situasi yang sekarang. Okey. Seterusnya konsep usia sosial dari mm -hmm. segi Uh, hubungan ya hubungan warga emas bersama ahli keluarga masyarakat okey dan seterusnya kefungsian iaitu bagaimana warga emas ini walaupun dia telah berusia berusia emas tetapi masih tetap lagi aktif melakukan hmm. pelbagai kegiatan ya hmm. okey so seterusnya perubahan fizikal okey perubahan fizikal ni yang berlaku pada warga emas biasanya kita uh, katakan apa yang kita nampak pada pandangan mata kita terhadap warga emas. Ya? Yeah? Yeah. Okey, boleh tak uh, siapa yang akan menjawab ni Suilma? Suilma yeah. yeah. boleh okay. berikan yeah. Uh, saya. Apakah mnemonic untuk perubahan fizikal kita? 2G, 2R, K, D, P. Uh, apakah itu? 2G itu adalah gigi gerak. Aha. Gigi gerak-gerak. 2R adalah rambut rabun, uh, rambut dan rabun. Okey. K kulit, D dengar, ya. P posture, P posture, ya? okey okay, kita dah rangkumkan dalam mm -hmm. 2G, 2R, 2R KDP 2R. 2R. tadi. Mm -hmm. Apakah dia tadi 2G gigi, mm -hmm. ya? ha, itu yang jelas. Kalau kita nampak kadang-kadang kita berbual dengan warga emas, oh tak ada gigi, oh, mm -hmm. maksudnya telah Meningkatlah, meningkat lah meningkat mm. usil, ya? okay? Yeah. Okay, seterusnya. Ah ha, tadi disebut apa tadi a uh, 2G satu lagi ialah gerak. Eh okey gerak itu ialah keseimbangan tubuh badan mm -hmm. eh dan juga pergerakan lambat eh pergerakan mm -hmm. lambat warga emas. Bagi okay, saya keluarkan dulu perubahan dalam in, uh, infografik. Okey ya eh, jadi gerak kita ambil di sini pergerakan eh. ya. Ah ha, maksudnya pergerakan warga emas lambat, keseimbangan badan ya mm -hmm. terganggu Aa, kemudian ada kalanya pergerakan terhad ya. Mm -hmm. Okey, seterusnya rambut rabun. Okey, rambut. Perubahan yang jelaslah ketara pada warga emas ialah rambut beruban. Yeah. Kan? Ah itu memang yang jelas. Ataupun rambut menipis. Mm -hmm. Ya, ah dari jauh mungkin dah ternampak kesilauan kan? Ah okey, rambut menipis. Eh? Okey. Kemudian dari segi kulit. Okey, kulit warga emas bagaimana? Anak-anak? Bagaimana keadaan kulit warga emas? Wilma Ber. Siapa nak cuba? Okey siapa Ber. nak cuba boleh tekan mic. Jangan jawab je jawab je. Silakan. Berkedut. Kulit kedut. Ah Bergedut. kulit berkedut. Ya. Lagi? Kulit kering. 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 Ya, ah, kemudian kasar, ya. Ah, menipis. Okey hmm. ini semua ialah apa yang kita nampak eh even hmm. kalau kita pegang pun kita boleh rasa kan. Hmm. Ah bagaimana keadaan kulit warga emas. Okey seterusnya dengar pendengaran eh ya. pendengaran warga emas ni biasanya sudah kurang dan uhum. apa yang kita nampak ialah bila kita bercakap berbual ya mungkin berlaku seolah-olah warga emas tidak ada respon kan okay? tidak menjawab jadi sebenarnya itu kita tak perlu nak salahkan warga emas kerana itu ialah proses penuaan fizikal eh ya, dan uhum. kita perlu memahami dan perlu ada uh, rasa tanggungjawab untuk bagaimana uh, membantu mengatasinya ya okey Okay, kurang pendengaran dan seterusnya postur badan. Okey, postur badan kalau kita lihat ya kepada gambar ini juga a uh, postur badan warga emas dari jauh mungkin kelihatan agak sedikit membongkok. Uh, uh, rendah ketinggian yeah. yang sudah mengurang, eh. Mm -hmm. Okey, itu yang dikatakan perubahan fizikal. Mana mm -hmm. apa yang kita nampak pada pandangan mata eh. Ya? Jadi uh, cikgu saya ya. pula ada soalan ketinggian ya. uh, seseorang warga emas itu boleh ya. um, dari mungkin ketinggian asal dia tu, boleh berubah juga untuk Ya, mungkin sedikit. boleh boleh berubah. Mungkin hmm. ketinggian itu, ketinggian warga emas mungkin boleh berkurangan. Hmm. Ha kerana faktor uh, tulang eh. Ya? Ya. Fungsi tulang tadi itu. Maksudnya musculoskeletalnya ber, berkurangan ya. Hmm. Mm Okey, seterusnya kita pergi pada perubahan fisiologi. Uh, tadi perubahan fizikal kan apa yeah. yang kita nampak Betul. Uh, dan sekarang ini perubahan fisiologi perubahan fisiologi ni adalah perubahan yang berlaku dalaman hmm. yang kita tak nampak uh, tapi hmm. dia berlaku eh? okay jadi uh, yang pertama kita fokus pada sensory sensory hmm. ada lima yang itu yang pertama penglihatan kemudian uh, pendengaran bau rasa dan juga sentuhan okay jadi kita fokus dulu pada penglihatan apa yang berlaku pada penglihatan warga emas ya yeah? Kalau kita tengok sini perubahan yang berlaku kepada mata warga emas ialah kantang mata semakin kurang kenyal, uh -huh. menjadikan mereka ini mengalami rabun jauh ataupun bahasa saintifiknya ialah presbiopia. Uh -huh. Okay, kemudian kantang mata berwarna keruh. Okay, jadi pandangan matanya kabur. Ya, otot menjadi lemah, pandangan silau. Itu yang berlaku kadang-kadang warga emas tidak dapat menganggar ya, lantai uh -huh. permukaan lantai uh -huh. tinggi rendah dan seterusnya air mata yang berkurang. Kadang-kadang kita lihat warga emas mengesat mata kan? Ya. Ha jadi sebenarnya air mata kurang menjadikan mata kering. Uh -huh. Ya dan mata agak perit, pedih. Ha uh -huh. itu yang berlaku sebenarnya pada penglihatan warga emas ya Baik. Okey, ini okay. ialah penglihatan. Okey, boleh anak-anak? Okey, kita teruskan lagi pendengaran. Apa yang berlaku pada pendengaran warga emas dari segi okay. fisiologi? Okey, baik cikgu. Tapi sebelum kita mula kan okay. bahagian pendengaran, kita nak rehat terlebih dahulu. Boleh yeah, cikgu? Ya, okey. Baik. jadi sekarang kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi anda semua pelajar di rumah terus terus setia bersama dengan kami jangan ke mana-mana. Semuanya dalam road to success SPM 2021. 21. Kita rehat dulu. Didik TV KPM TV KPM. Kembali lagi kita dalam road to success SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP, kemudian sentiasa stay at home. Okay, stay healthy, stay safe. Okay, mari kita sambung lagi untuk subjek gerontologi asas dan geriatrik untuk topik proses penuaan bersama dengan Cikgu Warda. Mari kita bersama dengan Cikgu. Silakan Cikgu. Ya, okay, Afiq. Jadi kita bersambung sekali lagi. Yeah. Mm -hmm. Ya. Okay, jadi macam mana untuk permulaan tadi seronok tak ya Afiq okay. uh, Afiq yang mengikuti tadi ni saya PDP Saya ikut saya banyak banyak ilmu baru yang saya baru dapat tahu juga uh, <laughs> Ah yeah, ya betul lah eh? jadi pelbagai proses lain kita perlu lalui bersama warga emas yang ada dalam kehidupan kita ya sebenarnya mm -hmm. Okey jadi kita teruskan dengan perubahan fisiologi Baik. ya uh, yang berlaku pada uh, pendengaran warga emas sebenarnya ya mm -hmm. Jadi apa yang berlaku kadang-kadang uh, kita bila berbual dengan warga emas kita kelihatannya warga emas tidak memberikan ya eh, respon tapi betul. sebenarnya itu ialah kerana perubahan struktur telinga yang berlaku kepada warga emas ya. Kadangkala pengumpulan tahi telinga mungkin juga ya mm -hmm. boleh menyebabkan gangguan pada pendengaran warga emas ya. Jadi itu kadang-kadang mesej tak sampai kan. Nah, yeah. ha, jadi perlu kita sebagai penjaga perlu tahu cara untuk berkomunikasi mm. ya. Cakap dengan jelas okey, menyampaikan maklumat dengan bahasa yang mudah supaya warga emas dapat mendengar dengan baik ya. Okey, seterusnya perubahan pada deria bau dan rasa. Okey, jadi sebenarnya makan ni ialah satu aspek yang penting lah ya dalam hmm. kehidupan kita. Bahkan warga emas ya sangat-sangat penting untuk mereka. Jadi deria bau dan rasa ni sangat uh, mempengaruhi lah ya sekiranya berlaku perubahan. Apakah yang apakah yang akan berlaku ya kepada warga emas ni sebenarnya ya dari segi deria bau dan rasa? Boleh siapa terangkan murid boleh bantu? Okay, siapa yang perlu? Okey, yeah. Amirul. Amirul. Okay, Amirul. Perubahan fisiologi bagi deria baru. Ya. Ujung saraf dan penghasilan mukuh di dalam hidung semakin berkurang. Kesannya, keupayaan untuk mengenal pasti bau berkurang. Kalau bagi rasa, perubahan fisiologinya, ya. deria rasa pada lidah mengecil dan berkurang. Kes, aa, kesannya, sensitiviti kepada lima deria rasa iaitu manis, masam, manis, pahit dan rasa umami berkurang ya, ya, ya? Okey, terima kasih Amirul ya betul sekali ya? sebenarnya itulah perubahan yang berlaku pada diri bau dan rasa warga emas itu mm -hmm. sebab kadang-kadang kita dengar keluhan daripada ayah ibu kita ya? kenapa makan tak ada rasa ditambahnya lagi gula ditambahnya lagi garam MSG dan akhirnya perisa yang berlebihan mm -hmm. boleh menyebabkan kesan-kesan sampingan yang lain pula ya penyakit-penyakit lain. Jadi sebenarnya perubahan pada saraf eh ya? saraf yang menunjukkan rasa itu sudah semakin berkurangan mm -hmm. ya. Okay, nanti saya akan berikan beberapa cadangan ya nanti sebentar lagi bagaimana cara untuk menanganinya ya. Okey seterusnya perubahan fisiologi dari segi sentuhan pula. Okey ini sensori juga siapa nak terangkan? saya ya yeah, teruskan Dari uh, uh, deria sentuhan uh, perubahan fisiologi dia fungsi saraf periferi yang mengawal deria sentuhan berkurang kesannya keupayaan untuk merasai rasangan yang menyakitkan berkurang ya. contohnya apabila jari menyentuh air panas warga emas akan lambat menarik jari daripada air panas itu ya yeah. hmm. Ya, yeah, okey, terima kasih. Ya, uh, jadi sebenarnya fungsi saraf warga emas dari segi saraf deria reseptor itu mm -hmm. sudah semakin berkurangannya. Mm -hmm. Jadi itu sebab kadang-kadang kita sebagai anak sebagai penjaga kita uh, dapat lihat kadang-kadang, eh kenapa tangan ibu kita ya ada hitam hitam ya, anak-anak mm -hmm. uh, kita kena cakna itu. Oh rupanya dia tak perasan, dia terkena periuk panas. Mm. Ha, ya, sebab masa-masa tak perasan ya, terkena pada anggota dan akhirnya meleculah eh. Yeah. Ya. Ha jadi uh, sebenarnya ialah warga emas tidak dapat bertindak balas kerana sentuhan mereka sudah semakin berkurangan ya. Ha? Okey. Seterusnya dari segi perkumuhan. Okey, kita dah masuk dari aspek perkumuhan pula. Perkumuhan ni ialah uh, sistem uh, tubuhnya mengeluarkan uh, toksid dan kita fokus di sini pada uh, sistem perkumuhan kerana ini ialah um pes, uh, penyakit yang penyakit ataupun simptom-simptom yang biasa di, berlaku dalam kalangan warga emas ya uh, dan ianya, ianya melibatkan uh, sistem perkumuhan tubuh badan di mana kadang-kadang kita uh, dapati ya warga emas ada juga ada yang mengalami uh, risiko macam terkencing yeah. kan uh, terbuang air kecil di merata-rata kan mm -hmm. uh, jadi sebenarnya apa yang berlaku ya mm -hmm. pada sistem perkumuhan mereka ialah kerana Pundi kencing, ya, ataupun uh, ni ya, pundi kencing, ya? Uh -huh. yang menahan, yang menakung, ya, pembuangan air kecil berada dalam keadaan kurang elastik, ya? dan juga otot lantai pelvis yang lemah. Uh, otot lantai pelvis ni, ya, uh, sekiranya tidak uh, kita lakukan senaman-senaman tertentu, boleh menyebabkan otot lantai pelvis ini lemah dan penyakit incontinence ya boleh berlaku iaitu uh, pembuangan air kecil yang tidak terkawal ya jadi itu sebenarnya yang berlaku pada sistem perkumuhan okey seterusnya pada sistem penghadaman okey apakah perubahan yang berlaku dari segi sistem penghadaman warga emas kita tanyakan kepada murid ya okey siapa nak mencuba okay, siapa yang nak mencuba siti safia hey, Saya. saya. okey emril emril okey Uh, uh, perubahan untuk uh, penghadaman perubahan yeah. jenis ini ialah perubahan kepada uh, struktur urus usus uh, besar Aha, yeah. dan Apa menyebabkan yang kesan yang susah untuk membuang air besar yeah. dan uh, kurang membuang air besar uh, dan juga najis yang uh, keras dan kering. Ya yeah. hmm. ini juga eh, terima kasih lah. <laughs> Jadi hal ini juga kita seringkali uh, dengarkan keluhan daripada warga emas kan uh, kenapa sukar untuk Membuang air besar mm -hmm. kan? Ha, lama dalam tandas ya? yeah. ha, jadi sebenarnya situasi ini berkait juga dengan tadi, deria rasa tadi ya? perubahan mm -hmm. pada deria rasa kurangnya pengambilan pemakanan yang seimbang, mm -hmm. ha, boleh menyebabkan warga emas mengalami a, proses ini, mm -hmm. ada kalanya lebih teruk boleh membawa kepada penyakit buah sir mm. ya? ha, itu lebih teruk okay? jadi ini perubahannya kurang yeah. dalam air juga boleh menyebabkan a, sistem ini terganggu ya? kurang minum air Okey, seterusnya kita pergi pada sistem fungsi tulang dalam badan, ya apa yang berlaku pada uh, muskuloskeletal warga emas. Okey, boleh murid bantu? Siapa? Chaiqgo. Ya. Yeah. Okey, Safia? Uh, perubahan fisiologi dia ketumpatan tulang dan ketahanan otot berkurangan. Ya. Yeah. Uh, cecair di dalam sendi berkurangan yeah. yang menyebabkan postur kelihatan bengkok. Mm -hmm kurang kestabilan dan keseimbangan dan sendi menjadi kaku. Ya. Saja, ya. Okey. Terima kasih okay, ya Safia. Ya, betul ya. Itu sebenarnya perubahan yang berlaku pada sistem tulang ya warga uh -huh. emas. Jadi kadang-kadang pergerakan warga emas yang kurang stabil, ya kemudian berlaku juga apabila risiko insiden jatuh tadi ya Afira yeah. ada bercerita dengan saya tadi ya yeah, neneknya jatuh mm -hmm. jadi sebenarnya ini ialah risiko yang berlaku apabila sistem tulang ya fungsi sistem tulang warga emas berkurangan tulang mm -hmm. mudah uh, retak mm -hmm. ya kerana ketumpatan tulang yang berkurangan ya mm -hmm. uh, sebenarnya uh, risiko ya insiden jatuh ini daripada 10 warga emas yang yang berada di rumah Ya berkemungkinan tiga tiga orang yang akan menghadapi insiden jatuh dan mm -hmm. mengalami masalah tulang ni. Ha, tulang retak, patah eh yeah, dan sebagainya. Mm -hmm. Okey. Okey, sekarang simulasi perubahan fizikal. Jadi sebenarnya dalam bengkel kami ya, kami aa, telah kami bersama murid-murid ya berjaya menghasilkan satu reka cipta sebenarnya ya, eh. set simulasi penuaan. Okey, ini sebenarnya um apa set simulasi penuaan yang ada dalam buku teks lah, eh tapi okay. kami modify menggunakan barang sedia ada mm -hmm. uh, tapi saya tidak dapat membawa keseluruhannya yeah. di dalam Mungkin dalam uh, studio dia ya, ada banyak okey ini contoh ya uh, se uh, apa sebenarnya untuk set simulasi penuaan ni kita mereka menghasilkan reka cipta Uh, bag, uh, supaya warga emas eh supaya murid dapat merasai bagaimana kesukaran warga emas menghadapi uh, kehidupan seharian mereka. Hmm. Eh yeah, okey seperti di sini ini ialah sebenarnya pengehad siku. Oh. Yeah, eh siku. Kita masukkan uh, pada siku okey. Okay. Kemudian kita minta murid supaya melakonkan uh, bagaimana bagaimana untuk minum. Hmm. Siapa yang pernah cuba murid-murid? Ya, ada pernah cuba Wilma? Ada yang Bilmah? pernah cuba ke? Wilma pernah cuba? Pelajar pernah, kan? di kan? studio. Okay, oh, sebagai, so pernah. Bagaimana uh, siku ini apabila dipakaikan? Boleh hmm. tak nak minum air dari cawan? Bagaimana bagaimana agaknya? Macam mana kelihatan? Rasa susah. Rasa, dia rasa macam hat nak... Apa-apa tu nak hmm. bengkokkan uh, siku, siku, siku ni Ah, susah yeah. nak tengok kan? Ya. Yeah. Oh, ah, jadi cawan tu akan sampai ah. lah. Ah, tak sampai pada, pada ah. mulut ya. Jadi ah. tak dapat nak minum dengan sempurna. Mm -hmm. ah, ini ni contoh satulah ya iaitu okay. pengehat siku ya okay? Okay, seterusnya kita juga telah hasilkan ah, reka-rekaan, reka cipta ini iaitu ah, cermin mata, Gogol lah eh, daripada Google mm -hmm. ah, di mana murid telah meletakkan satu lapisan plastik ya pada mm -hmm. permukaan cermin mata ini dan dia ada pandangan sisi yang gelap. Okey, terang. jadi sebenarnya bila kita pakai ini, ya. bagaimana pandangannya agaknya? Siapa yang pernah cuba? Safia pernah cuba. Bagaimana pernah pandangan cuba. Google ini yang kita dah uh, reka? Kita tak nampak pandangan sisi. Ah hmm. ya eh sebenarnya kita tak nampak pandangan sisi. Itu yang berlaku. Jadi apabila warga emas berjalan kadang-kadang terjatuh, ya. Yeah. ini ialah risikonya. Uh -huh. Kerana pandangan mereka tidak jelas. Eh uh -huh. okey ini. Kemudian seterusnya kita saya bawa akan juga sarung tangan ya. Okey sarung tangan ni sebenarnya set simulasi. Jadi kita gunakan untuk mengesan sensory. Oh. tadi deria sentuh. Yeah, yeah, yeah. jadi bila ada apa peralatan panas kita tak dapat nak kenal pasti ya mm -hmm. bagaimana tahap kepanasannya. Faham. Jadi sebenarnya Cikgu itulah tu yang berlaku. macam garfu bengkok tu. Oh, oh okey ini ialah peralatan adaptasi. Ah, peralatan peralatan adaptasi ini Ya, okey saya teruslah perkenalkan ya. Sebenarnya uh -huh. kita dah habis tadi uh, tentang perubahan fizikal. Jadi uh -huh. kita cadangkan ya beberapa peralatan adaptasi yang boleh membantu memudahkan aktiviti harian warga emas, hmm. okey. Jadi uh, jika kamera dapat boleh fokuskan di sini, di sini saya ada bawakan sock aid. Sock aid, okey. Peralatan untuk uh, memberi kemudahan warga emas memakai stokin. Ya. Yeah. Ha, jadi stokin akan dimasukkan ke dalam alat ini. Okey dan warga emas tidak perlu tunduk ya hanya menyarungkan sock aid ini kepada kaki dan dimasukkan stokin. Hmm. ya yeah? okey ini dia sock aid ini pula ialah dressing stick okey dressing stick ini ialah alat yang kita gunakan untuk memudahkan warga emas memakai pakaian nampak di sini ada bentuk S hmm. ya yeah? cangkuk ha ini ialah cangkuk yang digunakan untuk kita me, untuk warga emas Menyangkutkan baju ya, dari arah belakang uh -huh. ke hadapan. Jadi, yeah. baju dapat dipakai. Hmm. Ya? Dan ini ialah shoe horn. Shoe horn ini alat untuk memudahkan pakai kasut. Yeah. Pakai dan buka kasut. Uh -huh. ya? Jadi, hanya perlu menahankan shoe horn ini pada kasut. Dan kasut dapat dipakai dengan selesa. Ya? Okay. Seterusnya, ini ialah reacher. Reacher. Ya? Alat untuk memberi kemudahan kepada warga emas untuk mencapai sesuatu yeah. Aa, tanpa perlu bongkok okay. mm -hmm. atau energi yang lebih. Ya. Baik. Ini ialah sikat adaptasi. Okay. Ini semua uh, hasil murid-murid saya juga ya. Okay. Di ubah suai diletakkan pemegang yang besar tebal oh, ya. mungkin untuk warga emas dia suka untuk genggam. ya, gue. jadi warga emas yang sukar untuk menggenggam hmm. kerana masalah sendi mm -hmm. boleh guna pemegang yang besar ini mm -hmm. dan boleh sikat boleh dandan diri hmm. ya ha, dengan baik ya okey seterusnya peralatan makanan okey kita ada swivel fork ya ini ialah uh, garpu yang dalam keadaan bengkok okey hmm. jadi kalau nak makan eh begini jadi warga emas menggunakan tenaga yang minima untuk menyuap hmm ya Macam jadi ini. mungkin warga emas tak perlulah membengkokkan pergelangan ya, tangan ya tak dia. perlu membengkokkan pergelangan tangan baik dan ini pula ialah extension fork ya. Ini garpu boleh laras. Juga untuk kemudahan makan. Ini juga swivel spoon ya. Sudu pusing. Sudu ni dia pusing sikit. Ha untuk mudahkan makan. Hmm ya. Ha. Okey dan ini ialah button hook. Okey. ataupun zipper combo. Dia ada dua ni. Satu penarik zip dan satu lagi ialah pencangkuk butang. Mm -hmm. Jadi untuk memudahkan warga emas membuka baju ya aa, membuka butang baju dan memakai butang baju ya. Baik. Okey dan seterusnya ialah ini. Ini ialah jar lid opener. Ini ialah aa, alat untuk memudahkan warga emas membuka penutup aa, botol mm. aa, contoh jam, ya. Yeah. Okey madu kan orang Ito. tu suka madu kita pun minum madu jadi mm. letakkan saja botol pusing. Ya. ini ialah jar lid opener. Okey. So ini sebenarnya peralatan peralatan adaptasi yang ada di bengkel kami. Jadi ada banyak lagi peralatan adaptasi sebenarnya ya. yang dapat digunakan oleh warga emas untuk membantu eh. Uh -huh. Ha jadi uh, semuanya adalah untuk uh, menjamin kesejahteraan hidup warga emas eh. Baik. Okey. DD TV KPM DD TV KPM Ha nampaknya kita telah tiba pada perubahan psikosoial. Ha? Okey. Okey, perubahan psychosocial. Baik, apakah yang dikatakan perubahan psikosoial? ya? Okey, sebenarnya perubahan psikosoial ni dia terli melibatkan dua perkara ya, dua elemen iaitu psikologi dan juga sosial. Di dalam konteks psikologi terdapat tiga perkara, tiga uh, elemen iaitu a uh, iaitu dari segi kognitif emosi dan juga personaliti. Jadi semua ini mengalami perubahan. Contohnya apabila warga emas uh, mengalami kemerosotan kognitif. Uh -huh. Mereka jadi semakin cepat lupa. Ya. Yeah. Yeah? Uh, kalau lupa kita katakan penyakit apa ya? Anak-anak? Kalau warga emas cepat lupa kita namakan apa? Demensia, cikgu. Demensia. Ya, yeah, bagus. Ya. Ah uh, cepat lupa. Kemudian um, dari segi emosi, ya, yeah. warga emas kadang-kadang rasa uh, murung, tertekan, uh -huh. sensitif, yeah. ya. Ini ialah perubahan yang berlaku dalam psikologi uh -huh. dan uh, seterusnya perubahan personaliti. Uh, ada kalanya warga emas semasa muda sangatlah peramah, uh -huh. banyak cakap, tetapi yeah. apabila menjelang usianya emas, ya, mereka semakin pendiam. Uh -huh. uh, jadi ini perubahan yang berlaku ya? dan Baik. seterusnya perubahan sosial perubahan sosial ini ialah perubahan perubahan dari segi hubungan warga emas ya sesama keluarga dan juga komuniti. Jadi sebenarnya warga emas sekarang ini menghadapi satu situasi ya kerana pandemik Covid-19 afi. Ah ya, kerana proses pengasingan. Kita namakan proses pengasingan. Warga emas mengalami proses pengasingan kerana anak-anak tak dapat pulang ke kampung. Ya, ya. betul. Ha, kemudian aktiviti kemasyarakatan pun tak boleh dijalankan. Hmm. Kalau di kampung saya ada rewang. Betul. Tapi tak boleh nak aktiviti pergi rewang. Aktiviti rewang pun dah tak ada. Ya, nak ya. pergi surau pun dah tak boleh, hmm. ya. ha, jadi proses ini kita namakan proses apa anak-anak? Pengasingan ya, yang berlaku kepada warga emas pada hmm. masa kini. Ya. Ya, kerana Covid-19 lah, ya. Baik. Okay. Jadi sudah pasti perubahan psikososial membawa kesan kepada warga emas. Ya. Jadi apakah kesan-kesannya? Uh -huh. Ha, jadi kita akan uh, cuba cuba tanya murid. Lah, ya. Boleh. Apa kesan psikososial yang kita dah bincangkan tadi? Dari segi emosi, kognitif, personaliti, ya, sosial. Okay, sekarang kita nak tahu apa kesannya kepada kesihatan mental warga emas. Baik, okay. siapa nak cuba? Dipersilakan. Ya, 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 Wilma ah uh, kemursetai ko mengingat atau memberi tumpuan. Okey, maksudnya okay. warga emas bila dah apa emosi terganggu kan, mereka akan berkemungkinan berkemungkinannya semakin tidak dapat memberi tumpuan yeah, kan ha kan? lupa, tumpuan. lagi semakin lupa mm -hmm. ya? lebih teruk daripada demensia Alzheimer. Ha mm. ya? uh, jadi uh, itu yang akan berlaku. Okey, seterusnya kita tanyakan seorang demi seoranglah. Apa kesannya okay, Ya Wilma sudah. Wilma sudah. Siapa lagi? Eh, saya. Okay, saya. Okey, Emril. Okey, Emril. Emosi ter mudah tertekan dan mudah marah. Ya, mudah marah, ya. Mm -hmm. Mudah marah, okey, lagi. Seterusnya? Magos. Murid lain? Okey, siapa lagi nak mencuba? Saya. Okey, Safia. Safia. Kurang keyakinan diri. Ya, warga emas berada dalam dilema ya. Uh -huh. jadi nak tampilkan diri di hadapan ramai pun kadang-kadang kurang keyakinan. Uh -huh. Ini faktor-faktor tadilah kerana psikosoial sudah berubah uh -huh. ya. Okey, lagi. Seterusnya nak mencuba Amirul? Amirul? Ya, saya. Eh uh, kej kejendasan dan kebijaksanaan. Ya, apa yang berlaku? Uh, uh, kecerdasan dan kebijaksanaan kebijaksanaan orang tua akan mengurang. Ya, mengurang eh. Hmm. Ya? Jadi kadang-kadang sebelum ni dia tahu, ya warga emas dia tahu keadaan ini tapi ada kalanya tiba satu ketika kadang-kadang hmm. seolah-olah mereka tidak pernah tahu ya. Yeah. Okey. Okey, seterusnya kesan lain Arfa nak cuba? Arfa. Kesedihan. Arfa. Kesedihan. Okey, ya. ini sebenarnya satu perkara yang kita biasa kan biasa dengar warga tua sedih ya yeah, tapi betul. sebenarnya situasi ini kita tak boleh kata ianya sebagai perkara yang biasa kerana mm -hmm. ada kalanya... warga emas hidup dalam keadaan yang sangat bahagia betul? kan mm. ha, eh tapi ini kesanlah kesan sekiranya psikososial terganggu ya okey lagi seterusnya siapa lagi yang belum muas uh ingatan jadi Ingatan. ingatan. Ya. Okey. So kita berikan. Ha, selalu sangat lupa letak mana barang. Ya. Mana ya. Okay. Betul. So ini tadi ya, antara yang murid-murid kita sebutkan. Uh -huh. Jadi nampaknya kita dah selesai perbincangan kita ya. Uh -huh. Apa pun telah saya terangkan okey. Jadi seterusnya kita masuk pada lah ya. Boleh. Ah, kita cuba ya. uji apa? Apa kata kita cuba uji minda setelah hmm. apa yang kita pelajari ya. Okey. Okey, jadi soalan bahagian A. Kita fokus dulu soalan bahagian A. Jadi sebenarnya soalan bahagian A ada 15 soalan. Tetapi kali ini saya tampilkan tiga ya, untuk pengetahuan semua. Um, Okey, baik. Kita lihat soalan satu. Ya. Pilih dan tanda right empat perubahan fisiologi. Okey, tadi kita dah bincang tentang perubahan fisiologi. Kan? Ya. Mm -hmm. Okey, di bawah ini ialah penyataan perubahan fisiologi mata. Eh, ya, mengenai mata saja. Yang pertama ialah kanta mata semakin jernih, mata kurang sensitif, air mata semakin kurang, penglihat, penglihatan sisi menjadi luas, saiz pupil bertindak balas terhadap cahaya berkurang, seterusnya kanta mata semakin kenyal. Okey, manakah jawapan yang betul? Berikan jawapannya. Okay, soalan pertama. Saya cikgu? Ya, teruskan. Ah uh, yang mata tu. Oh. Mata yeah. mana? Tak. Yang mana? Mata nampak. ke? Tak nampak jawapan mata dia. Sahaja. Mata kurang sensitif terhadap warna. Ha. Ya, yeah. okey. Okay. Yang kedua? Air, mata, mata jenis, mata jenis berkurang. kurang. kurang. Terusnya saiz pupil saiz kurang, pulping. tindak balas dan kanta mata, semakin, semakin, hilang kekenyalan. Okey. So, uh, lupa dah nak bagi ni tadi. Ah, ha, ha. cikgu bawah. hati. Cikgu okay. hati tapi lupa Big nak tunjuk. Untuk, uh, Safia. Okey, seterusnya. Okay, soalan dua Soalan dua Rekod adalah konsep usia Tadi kita dah belajar ya? konsep uh -huh. usia Jadi penyataannya Konsep usia kronologi Biologi Psikologi Kefungsian Sosial ya? okay, Jadi sekarang kita kena uh, padankan Dengan menuliskan A, B, C dan D ya? uh -huh. okay, Situasi satu Walaupun Makcik Jun menjadi warga emas Makcik Jun kelihatan berumur 40 tahun Kerana uh -huh. wajahnya yang tidak makan usia uh -huh. okay, Siapa nak jawab penyataan ini? Apakah konsep usianya? Saya cikgu. Ya, teruskan. Merebut ya dengan Emeril. Okay. ke <laughs> saya? Wilma, Wilma. <laughs> okey, cuba, cuba. Okay, cuba, okay. Cuba, oh. Yang mana? Jawapan dia biology, biologi cikgu. Biologi, okey, B. Yeah, betul. Ya, betul, B. Ya, betul, tepat sekali. Okay, ya. Kita bagi peluang Badi... Emeril pula. Yeah, okey, seterusnya. Emeril, okey, tadi nak jawabkan. Okey, soalan kedua. Pada tahun 2021, Nek Milah menyambut ulang tahun kelahiran yang ke-80. Kronologi. kronologi. Ya, kronologi tadi kita dah bincang juga ya, ya pertambahan hey. usia. Okey, seterusnya Pak Hasan mempunyai akaun TikTok dan Twitter bagi membolehkan beliau sentiasa mengikuti perkembangan semasa. Okey, siapa hey, nak jawab? Okay, siapa nak cuba? Ya, teruskan. Baik. Hey. Ya. Uh, psikologi. Psikologi tadi kita dah bincang kan. Si, nah, betul. Si, ya. Okey. Kemudian seterusnya, Nek Shima masih boleh berlari mengelilingi Tasik SyAlam. Ha walaupun ketika beriadah bersama cucu ya. Okey. Siapa nak jawab? Saya cikgu. Ya, Wilma lagi. Kepungsian okay. iaitu D. Ya, D. Ya. So, empat markah untuk soalan ini. ya. Okey, okay. itu okay. Soalan dia. Soalan yang ada ada dah jawapan tu. Jawapan ya. dia semua betul. Ha, semua betul. Jadi, empat cikgu markah, ini adalah contoh ya. soalan untuk uh, subjek. Subjek gerontologi. Ya, yeah. ini bentuk-bentuk soalannya. ya. Mm -mm. Okey, seterusnya nombor tiga. Berikut ialah simptom kesihatan mental yang dialami oleh warga emas. Okay. Iaitu tertekan, mudah marah, kurang sensitif, kemurungan, siasa tenang, resah, kurang keyakinan. Okey, sekarang ni kita kena kenal pasti yang mana simptom kesihatan mental ni. Okey, boleh siapa jawab? Saya cikgu. Ya, teruskan. Okey, jawapan dia tertekan dan mudah marah. Ya. Kemurungan, sentiasa resah, kurang keyakinan diri. Iya, ini pun tadi kita dah bincang kan. Ha, jadi betul tak jawapannya? Ya, betul. Baik. Tepat sekali empat okay, markah tu. Ya. Baiklah jadi Bagus sekarang semua. itulah dia untuk topik kita pada hari ini iaitu proses penuaan bersama dengan Cikgu Wardah. terima kasih Cikgu di atas ilmu yang Cikgu sampaikan pada hari ini. Ya. Dan kita dah pun di penghujung rancangan oh, pada okay. hari ini tapi sebelum tu saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada keenam-enam pelajar yang berada di studio pada hari ini. Terima kasih kerana sudi belajar bersama dengan kita dan ya, juga kasih, belajar sama. di rumah juga. Jadi Afiq harap apa saja penyampaian ilmu dari Cikgu Wardah dapat memberi manfaat kepada anda semua untuk skor di SPM anda tak lama lagi. Baiklah. Ya. Jadi itu saja road to success pada kali ini. InsyaAllah kita jumpa lagi di masa akan datang dengan subjek dan juga topik yang berbeza. Dan itu saja daripada saya. Saya akhiri program pada hari ini dari saya Afiq Syazwan. Terima, terima kasih. Dan... Bye. Assalamualaikum. Ya, terima kasih. Assalamualaikum. Dede TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amizal bin Abu Adam, bapa kepada Muhammad Emril Izman. Wakili juga kepada ibu bapa berharap kepada semua anak-anak dan juga pelajar-pelajar yang menduduki SPM pada tahun 2021 ini agar tabah dan meneruskan pembelajaran mengikut jadual ataupun silibus yang telah diberikan oleh warga pendidik ataupun guru-guru terutama dalam program PDPR yang telah diwartakan oleh pihak kerajaan dan saya dan juga mewakili kepada ibu bapa ibu bapa di luar sana mengharapkan agar anak-anak sentiasa bersiap siaga dalam perpeksaan pada tahun ini dan juga terima kasih kepada warga pendidik yang senantiasa mendidik anak-anak kami insyaallah dan yang paling penting adalah menjaga SOP untuk memutuskan COVID-19 pada kali ini InsyaAllah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Muhammad Khairul Zulfaiz bin Cik Bakar Merupakan salah seorang Bekas pelajar Gerontologi Asas dan Perkhidmatan Geriatri Bagi tahun 2007 sehingga 2008 dan kami merupakan first batch pada ketika itu di sekolah kami. Pengalaman sekarang ini saya bekerja di salah sebuah klinik kesihatan di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia. So pengalaman saya memang banyaklah kami praktikan apa yang kami dah belajar pada masa sekolah dahulu. Banyak benda yang kami belajar and then kita boleh praktikan masa bertugas. Um, pesanan saya untuk adik-adik uh, Teruskan semangat uh, Walaupun uh, kita sudah tahu uh, Negara kita mengalami wabak COVID-19 ini So uh, belajar raya rajin Jangan putus asa Teruskan semangat uh, Saya doakan semua adik-adik Semoga berjaya Good luck um, Please stay at home Kita jaga kita Sekian terima kasih